Desgraciado. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Desgraciadamente. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Yeah.
Volta pra sua mamãe. Desgraciadamente para ti. Oito. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Desgraciado. Round one. Fight. Round four. Fight. Round one. Fight.
Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight.
Round 4. Fight. Yeah. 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 Você tem técnica, mas não tem alma. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Yeah. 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 Ha. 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 KO. Corre de volta pra sua mamãe. Desgraciadamente, Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Yeah. KO.
Round 3. Fight. Desgraciado. Round 1. Fight. Ya. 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 Round 4. Fight. Ya. Ya. You win.